Donivia dapat 1 juta income dalam Hartanah setahun. Power betul. Aku nak jadi macam dia juga. Tapi macam mana eh? Kena cari-cari. Saya tahu. Saya juga tahu. Apa yang kau tahu? Pertama, capital appreciation. Cara dia adalah jika anda membeli rumah pada hari ini pada harga RM100,000, selepas 10 tahun harga anda juallah RM300,000, bermakna anda untung 200%. Cara kedua, point A, korang beli rumah, make sure korang beli rumah dekat kawasan-kawasan yang hot, ada banyak demand untuk sewa dan korang sewakan. Cari penyewa dan korang akan dapat cash. Point B, okay, korang rumah tu create cantik-cantik, design cantik-cantik and jadikan dia sebagai homestay. Korang boleh iklankan dekat Airbnb ataupun Doomstay ataupun iklan dalam iRealty.com. Make sure dua poin ni mesti. Okay, cara ketiga, you guys kena ada modal sikit, iaitu kita panggil holding power. Maksudnya you guys kena ada modal sebab apa? Dalam cara ketiga, you guys ialah flip below market. Salah satu caranya adalah kita cari rumah lelong, kita beli pada harga bawah pasaran, kemudian kita renovate dan jual semula pada harga pasaran. Ataupun cara kedua, kita boleh masuk new project. Maksudnya rumah-rumah under construction. Kita beli selepas rumah tu belum siap. Lepas rumah tu dah siap, kita terus jual ataupun boleh tunggu 10 tahun dan jual semula. Dan juga akan dapat keuntungan daripada pelaburan tu. Okay? Action. Oh, macam tu caranya. Tapi kat mana aku nak cari property ni? Kami kan ada. Oh. The iRealty.